Kau. Iya, aku. Katanya Qerey. Kemungkarans. Tak boleh jadi ni. Ish, kau buat apa ni? Kau nak arak ah. Mu sibuk eh. Ish, tak boleh ni. Ni kawan syaitan. Kau syaitan. Mu sibuk buat apa? Sekali kahwin ah. Mu siapa nak tukar kahwin? Aku kawan kau lah. Saudara sama Islam. Dah tu, mu syaitan. Oi. Kau dengar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min 'amalish shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya! Menatap dalam kelam. Alhamdulillah. Tiada yang bisa kulihat selain hanya nama. Rasa dia akan aku. Kau lah sahabat dunia akhirat. Alhamdulillah. Aku harus beredar sekarang. بالله من الشيطان الرجيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. سرق الله. Kenapa aku curi yogurt ni? Hey. Kelam,
Terima kasih. Alhamdulillah. Satu lagi kemungkaran ni. Apa kau nak buat ni? Ini salah. Qala Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hampir selesai urusan aku.